Kepada Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Doktor, Jururawat, Guru dan semua penjawat awam atas bakti perkhidmatan mereka. Kerajaan ini mengumumkan bantuan khas kewangan sebanyak RM500 untuk kaki tangan awam RM56 ke bawah. Bagi pesara kerajaan, bantuan khas kewangan RM250 akan diberikan. Dipanjangkan kepada veteran yang memiliki kedua-dua bantuan ini akan dibayar sebelum akhir tahun 2019. Tapi yang betul dan ahli-ahli dewan yang memiliki terdapat keperluan untuk mengadakan libat urus yang membina dialog terbuka. Multi masih merupakan formula terbaik untuk menyelesaikan sebarang pertikaian, sebarang kebincangan terhadap sistem ekonomi dan perdagangan dunia akan menyebabkan pertubuhan merudum di mana tiada pihak yang menang, malah merugikan semua pihak. Oleh yang demikian, belanjawan yang dibentangkan pada hari ini telah mengambil kira kesemua cabaran tersebut.